Allahu Akbar. Semoga berkat majlis ilmu yang di mana-mana diadakan, segeralah Allah kabulkan doa kita, diangkat pandemik COVID-19 virus ini, segera pergi daripada semua kita. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada petang ini adalah sombong di antara sesama manusia. Saya ulang, muslimin muslimat dirahmati Allah, kitab 50 ciri munafik bukan ingin berkempen mengajak supaya semua kita ni jadi orang munafik. La, na'udzubillah. Si munafik itu akan dihumban ke dalam neraka Allah. Kita orang Islam yang ingin mati di kalangan orang-orang beriman, bukan ingin mati di kalangan si munafikun, orang munafik itu. Jadi kitab ini, tajuk yang ke-36 adalah sombong di antara sesama manusia. Bukan nak ajak kita menjadi hamba Allah yang sombong, tetapi kita nyahkan rasa ini dalam diri kita. Mudah untuk ubah diri kita, sebab selagi mana Allah beri iman, akal yang sempurna, ilmu, peluang-peluang macam ni kepada kita, kita boleh kontrol diri kita. Kan Allah dah berjanji, Allah sendiri tidak akan ubah seseorang itu kecuali kita yang ubah diri kita. Jadi bila kita jumpa tajuk macam ni, bukan kita nak ubah orang, kita berubah dengan buang jauh-jauh sombong di antara sesama manusia dan berdoa kepada Allah jangan kita dijumpakan dengan manusia-manusia yang bercirikan munafik, yang mempunyai sifat sombong. Kerana payahnya hidup dalam keadaan kita bertemu dengan orang-orang yang begini. Jadi apakah tujuan kita mendalami kitab ini? Untuk kita buang sifat-sifat munafik yang bersisa, berbaki, bersarang di dalam diri kita sendiri. Boleh ya? InsyaAllah kita bersama-sama ubah, hijrah diri kepada yang baik, kepada yang lebih baik, insyaAllah. Baik, apa kata kitab? Jadi penuntut kitab ini di Masjid Al-Mu'minun Subang, tolong buka muka surat 77, bab yang ke-36. Sombong adalah perilaku yang menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Nampak? Sombong adalah perilaku, perbuatan yang menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Benda tu benar, tapi sebab benda tu tak datang daripada dia, dia remehkan, dia tak mau terima. Kan ini masalah orang yang sombong. Dengan anggapan kelebihan dan kehebatan tidak dapat ditandingi. Dia fikir apa sahaja yang datang, kebenaran, perkara yang baik daripada orang lain, tak mungkin sama dengan apa yang dia buat. Orang sombong ni dia rasa apa yang datang dari dia saja yang betul. Apa yang datang dari dia saja patut disokong. Apa yang datang dari dia saja yang betul. Ini bahaya. Okay? Biasanya sifat sombong ini disebabkan oleh ilmu. Allahu Akbar, na'udzubillah. Biasanya sifat sombong ini disebabkan oleh ilmu. Dulu masa tak ada ilmu, dia tak sombong mana. Dah ada ilmu, makin menjadi manusia sombong. Na'udzubillah. Lagi apa? Biasanya sifat sombong ini disebabkan oleh ilmu, oleh ibadah. Allahu Akbar, nak sebut takut ni. Oleh ibadah. Dulu masa tak beribadah, tak sombong. Tapi setelah beribadah, aku seorang je yang baik. Aku seorang je yang hebat dalam ibadah. Ini hati-hati, na'udzubillah. Dan sombong juga akibat keturunan dan kecantikan. Jadi 4 perkara. 1, kerana ilmu dia sombong. 2, kerana ibadah dia sombong. 3, kerana keturunan dia sombong. 4, kerana kecantikan yang dimiliki oleh seseorang yang mudah dipengaruhi nafsu. Nafsu duk kata ilmu kita saja yang banyak, kita saja yang tahu satu-satu perkara. Nafsu kita kata kita seorang saja yang beribadah kepada Allah, orang lain ibadahnya tak hebat. Nafsu kita kata keturunan aku ni kluster kayangan yang hebat. Okey, keturunan aku. Kemudian apa lagi? Kecantikan. Jadi 4 perkara. Justru kalau nafsu tunduk kepada 4 perkara ini lalu boleh membesarkan diri kita, itulah sombong. Orang berilmu tidak salah. Orang beribadah mulia di sisi Allah. Orang yang hebat keturunannya, insya-Allah hebat juga di sisi Allah. Orang yang cantik, insya-Allah cantik juga di sisi Allah. Syaratnya bukan cantik di zahir lalu dibangga-banggakan,
tetapi dalamannya juga cantik. Maka ilmu tidak salah, ibadah tidak salah, keturunan tidak salah, kecantikan tidak salah. Yang salah adalah diri kita, si pembawa ilmu, si pembawa ibadah, si pembawa keturunan, si pembawa kecantikan. Maka berhati-hatilah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Dalam majlis ilmu pada petang ini, kita melihat satu persatu sombong di antara sesama manusia adalah ciri munafik yang ke-36. Bersikap sombong terhadap sesama muslim atau manusia seluruhnya adalah dilarang dalam Islam. Kerana ni penuntut kitab mai tanda gariskan kalimah, kerana mendatangkan kebencian dan kehinaan daripada orang lain. Allah. Sikap sombong. Sombong terhadap sesama muslim, terhadap sesama manusia, dia boleh mendatangkan kebencian dan kehinaan daripada orang lain, serta paling menakutkan, ia amat dibenci oleh Allah. Okey, jadi yang paling kita tak nak bersifat sombong ini, noktah akhir dalam mukaddimah dinyatakan sifat ini amat dibenci oleh Allah. Baik, kata Allah dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga diri. Innallah, sesungguhnya Allah, la yuhib, tidak mencintai, tidak menyukai, tidak mengasihi siapa? Man kana mukhtalan fakhura, orang-orang yang sombong dan membangga diri. Jadi muslimin muslimat dirahmati Allah, siapa yang bercakap? Allah. Apa kalimah yang menakutkan? La yuhib, Allah tak suka, Allah tak cinta, Allah tak kasih. Makna orang yang macam ini tidak akan mendapat rahmat kasih sayang Allah. Takut sangat bila hidup ini nampak mewah tapi tak dapat rahmat Allah. Hidup ini nampak bertahta dengan pangkat kemuliaan tapi tak dapat rahmat Allah. Hidup ini nampak kaya dan berjaya tetapi tidak dapat rahmat Allah. Ini yang paling menakutkan. Kerana rahmat Allah kita tak boleh dapat dari mana-mana, hanya Allah yang beri. Jadi kalimah yang macam ini, An-Nisa 36, Innallaha la yuhib, sesungguhnya Allah itu tidak cinta, tidak kasih, tidak suka kepada orang yang menyombongkan diri. Maka kita buang cepat-cepat sifat suka menyombong diri. Sebab apa? Kita buang lawan nafsu kita, suka sombong. Aku nak bagi tahu orang ilmu aku saja yang hebat, nak bagi tahu orang ibadah aku yang banyak, nak bagi tahu orang aku asal keturunan yang hebat-hebat, nak bagi tahu orang kecantikan aku mengatasi segala yang cantik. Jadi macam ni, orang tak buang kesombongan dia, orang ini tidak akan mendapat rahmat, kasih sayang, cinta daripada Allah. Na'udzubillah. Jadi apa yang kita nak buat? Kita buang sungguh-sungguh. Kerana dengan membuang itu berlawan dengan hawa nafsu kita, kita akan dapat meraih semula cinta Allah. Okey? Baik. Bersikap sombong dan membangga diri adalah amalan orang-orang munafik dan termasuk kufur terhadap nikmat Allah. Allahu Akbar. Membangga diri amalan orang munafik. Siapa orang munafik? Di kalangan orang-orang Islam ramai munafik, na'udzubillah. Dan orang-orang ini adalah orang yang kufur di sisi Allah. Maknanya tidak bersyukur kepada Allah. Dia merasakan segala-galanya datang dari dia. Kalau dia berilmu, siapa yang mengizinkan ilmu itu sampai kepadanya? Masya Allah. Bukankah dalam majlis-majlis ilmu kita selalu minta kepada Allah, Allahumma faqihna fid din, faqihkan kami, fahamkan kami dalam agama. Nabi SAW pula memberitahu kita dalam satu hadis, hamba yang Allah sayang adalah hamba yang Allah beri faham dalam agama. Jadi kalau kita ada ilmu, kita dapat faham, kita dapat amal, atas izin siapa semua ini? Atas kehendak Allah. Bukan kerana kita, bukan kerana otak kita grade A. Tak, otak ni Allah bagi, kalau kita belah kepala setiap kita, sama saja. Isinya adalah seketul otak yang sama sahaja. Tapi siapa yang beri ilmu? Allah. Okay? Muslimin muslimat dirahmati Allah. Jadi apalah sangat yang kita nak sombongkan dengan pemberian Allah?
Sekejap Allah boleh beri, sekejap Allah boleh tarik semula. Okey? Jadi jangan kufur terhadap nikmat Allah. Ini warning yang berkali-kali dalam isi kitab. Masya Allah, muslimin muslimat dirahmati Allah, apabila kita sebutkan memberi balasan, Allah ini akan memberi balasan azab terhadap mereka yang bersikap sombong dalam pergaulan dengan sesama manusia. Perhatikan, okey? Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam suratul Nahl ayat yang ke-23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Innahu la yuhibbul mustakbirin. La jarama anna Allah, tidak diragui lagi bahawa sesungguhnya Allah ya'lamu, mengetahui, ma yusirruna wa ma yu'linun, apa yang Allah tahu, apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka zahirkan. Kita tak boleh sembunyi daripada Allah. Kita duk cakap kat orang kita tak sombong, tapi Allah tahu ma yusirrun, yang dirahsiakan, yang disembunyikan, wa ma yu'linun, yang kita iklankan, yang kita war-war, yang kita beritahukan. Semua Allah tahu. Innahu la yuhibbul mustakbirin, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong. Ayat kedua, siapa yang bercakap? Allah Subhanahu wa taala. Kita mungkin tak berapa takut sangat kalau ada ustaz-ustaz, kawan-kawan kita mengingatkan, janganlah duk buat sikap sombong macam ni, sombong pergi terjun lombong. Kadang-kadang bahasa macam tu. Tapi sebenarnya bila kita bertadabbur akan ayat Allah, lebur rasa takabur. Sebab apa? Sebab kita yakin ini kata-kata Allah. Bila Allah kata Allah tak suka, tak kasih kepada orang-orang yang mustakbirin, yang sombong membesarkan dirinya, maka apa lagi kedudukan kita di sisi Allah. Muslimin muslimat, bukan satu dua ayat Quran dalam bab ini, Masya Allah. Kita tengok lagi dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yawmal qiyamati taral ladzina kadzabu 'ala Allahi wujuhuhum muswaddah. Alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin. Dan pada hari kiamat kamu akan melihat orang-orang yang berbuat dusta terhadap Allah, mukanya menjadi hitam. Wujuhuhum muswaddah, wajah-wajah mereka menjadi hitam. Bukankah neraka itu sebagai tempat bagi orang-orang yang mutakabbirin, yang menyombongkan diri? Na'udzubillah. Jadi muslimin muslimat dirahmati Allah, pada hari kiamat kamu akan melihat orang-orang yang berbuat dusta terhadap Allah. Kadang-kadang kita tak sedar benda yang Allah bagi jelas daripada Allah, tapi kita mendustakan. Orang-orang yang begini mukanya menjadi hitam. Bukankah neraka itu sebagai tempat bagi orang-orang yang menyombongkan diri? Lisan kita selalu menyebut nak masuk syurga Allah. Kita berdoa siang malam nak masuk ke syurga tanpa hisab, tetapi kita tak buang rasa ini. Rasa yang bagaimana, muslimin muslimat dirahmati Allah? Rasa sombong. Allah hitamkan wajah di akhirat. Itulah balasan bagi orang-orang yang menyombong diri, dihumban ke dalam neraka Allah. Na'udzubillah. Baik. Suratul Nahl. Suratul Nahl ayat 29. فَادْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ. Maka masukilah pintu-pintu neraka Jahannam, kamu kekal di dalamnya. Fadkhulu, maka masuklah kamu semua. Siapa kamu yang disuruh masuk abwab jahannam?
ke dalam neraka Jahannam. Pintu-pintu neraka Jahannam terbuka luas untukmu. Khalidina fiha, dan kekallah kamu di dalamnya. Kepada siapa ayat ini? Fala bi'sa mathwal mutakabbirin, maka amat buruklah tempat orang-orang yang menyombongkan diri itu. 4 ayat Quran yang kita jadikan rujukan bahawa orang sombong sangat-sangat dibenci oleh Allah. Bila telah dibenci oleh Allah, di mana keadaan kita muslimin muslimat? Kalau kita nak pergi pejabat, bos benci. Nak balik rumah, mak ayah tak bukakan pintu kerana marah dengan sikap kita. Kat situ pun kita dah sedih sangat. Bagaimana rasa kalau Allah tidak mengakui kita, lalu Allah humbankan kita ke dalam neraka Allah hanya kerana sifat yang menyombongkan diri. Muslimin muslimat, kita tengok setelah 4 ayat diberikan rujukan-rujukan daripada Al-Quran, Allah suruh kita rujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya tentang bab sombong semata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah." Bila ustazah baca di mana-mana kalimah la yadkhulul jannah, bergetar tubuh, meremang bulu roma. Sebab apa? Automatically walaupun kita tak faham pandai bahasa Arab, bila sebut la yadkhulul jannah, tak akan masuk syurga. Ni Nabi yang cakap. Nabi yang mana? Nabi yang lisannya tak pernah digunakan untuk berbohong. Nabi yang digelar oleh Abu Bakar As-Siddiq sebagai manusia yang aku berkawan dengannya sedari kecil, tak pernah kedengaran lidahnya berbohong. Lalu disebut oleh orang-orang Quraisy pun bahawa Muhammad ini adalah Al-Amin, yang sentiasa bercakap benar. Dan Abu Bakar As-Siddiq sepanjang menjadi sahabat karib kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sentiasa mengiyakan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu. Apa kata Abu Bakar As-Siddiq? Saddaqta ya Rasulullah, engkau benar ya Rasulullah. Jadi kita menjadi umat sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad yang ingin follow Nabi rapat-rapat, masuk dalam syurga yang dipimpin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita tak mau percaya akan kata-kata Nabi? Yang ustazah bacakan ini adalah kata-kata Nabi, la yadkhulul jannah, tak akan masuk syurga ahadun fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Allahu akbar. Tidak akan masuk syurga seseorang yang mempunyai sifat sombong di hati, walaupun sifat sombong itu hanya sebesar zarah. Muslimin muslimat dirahmati Allah, sebesar zarah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tak akan masuk syurga. Lalu bagaimana kita nak koreksi, muhasabah, nak scan hati kita sendiri, punya tak di hati ini walau sebesar zarah sifat sombong? Kalau orang mengatakan pada kita ilmu orang tu lebih hebat, kita melenting marah sebab kita rasa ilmu kita yang paling hebat. Sebab itu kalau kita mendakwa sebagai orang alim seperti Imam Asy-Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, kita tak pernah mendengar mereka saling bertelagah, mereka saling merebut kuasa, mereka saling nak menempatkan diri mereka yang paling hebat. Tak. Bahkan kasih sayang antara semua ulama-ulama hebat ini, mereka saling mendoakan dengan kasih sayang. Kerana apa? Mereka punya ilmu tapi tidak ada kesombongan. Orang hari ini tak mengaku sombong, tetapi dengan ilmunya menyalahkan orang lain. Hanya mahu orang ramai ikut tunduk patuh cakap dia saja. Anda sombong apabila mengajak orang tunduk kepada ilmu anda, tunduk kepada kecantikan keturunan, kekayaan yang kita ada. Itulah tandanya orang-orang yang sombong. Sedangkan kenapa kita bercakap? Kerana apa? Kita memberitahu kita ingin mengajak orang tunduk kepada Allah. Ingin mengajak orang tunduk kepada Allah yang maha besar. Allah sangat layak menyombongkan dirinya kerana segala yang di langit dan di bumi adalah mutlak milik Allah. Siapa kamu untuk menyombongkan diri? Hanya sekadar punya rumah yang besar, hanya sekadar rupa paras yang cantik, hanya sekadar punya ilmu yang terhad. Ilmu kita hanya tahu apa yang berada di hadapan kita, di tempat kita. Kita tak tahu apa yang berlaku akan datang. Ilmu kita tidak sehebatnya ilmu Allah.
Maka kenapa kita ingin bersombong dengan ilmu yang Allah Subhanahu Wa Taala pinjamkan, tumpangkan sekejap kepada kita melalui akal sempurna yang Allah bagi. Allahu Akbar. Ustazah cukup terkesan bila membaca hadis-hadis Nabi yang ada kalimah la yadkhulul jannah, tak akan masuk syurga. Sedangkan doa kita siang malam nak masuk syurga. Nabi sebut tak masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada sebesar zarah sifat sombong.